Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Tama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana tidak terasa kita sudah berada di pertengahan bulan Ramadan. Ini adalah merupakan nikmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala yang patut kita syukuri. Bersempena dengan memperingati nuzulul Quran, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian untuk merenungkan beberapa poin penting berkaitan dengan keagungan dan kebesaran Al-Quran. Kita tahu sejarah mencatatkan semua yang berkaitan dengan Al-Quran pasti mulia di sisi Allah. Semua yang berkaitan dengan Al-Quran pasti agung di sisi Allah. Kita melihat Allah Subhanahu wa taala memuliakan malaikat Jibril dengan menjadikannya sebagai Sayyidul Malaikah Al-Muqarrabin. Itu tak lain dan tak bukan kecuali kerana malaikat inilah yang ditugaskan oleh Allah untuk menurunkan Al-Quran 30 juz. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kenali sebagai Sayyidul Anbiya'i war Rusul. Itu Allah beri kemuliaan itu tak lain dan tak bukan kerana Al-Quran itu turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita melihat bulan Ramadan ini atau bulan Ramadan Allah muliakan dan lebihkan daripada bulan-bulan yang lain. Itu tak lain dan tak bukan kecuali kerana di bulan Ramadan inilah Al-Quran diturunkan. Kita tidak pernah mendengar ada bulan lain yang disebut dengan Karim atau bulan lain disebut dengan Mubarak kecuali bulan Ramadan Al-Mubarak atau Ramadan Karim. Kita tahu umat ini Allah Subhanahu wa taala muliakan dengan pengisytiharan Allah di dalam Al-Quran. Kuntum khaira ummah ukhrijat linnas. Engkaulah wahai umat Islam sebagai sebaik-baik umat yang dikeluarkan ke muka bumi ini. Itu tak lain dan tak bukan kecuali adanya Al-Quran yang kita jadikan panduan untuk menyampaikan benda-benda yang baik atau menegah kepada kemungkaran. Kita tahu ada satu malam yang Allah muliakan malam itu melebihi dari 1000 bulan atau melebihi daripada 83 tahun. Malam itu Allah muliakan disebabkan malam itulah Allah menurunkan Al-Quran dan Allah mengabadikan malam itu dengan nama malam Lailatul Qadar. Yang Allah sebut dalam surah Al-Qadar, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Sesungguhnya aku menurunkan atau telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, keagungan dan kebesaran Al-Quran yang Allah sudah berikan kepada umat ini sudah tentu tidak terlepas dari agungnya firman Allah itu sendiri. Dan bahkan kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam salah satu hadisnya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim radhiyallahu an, berbunyi, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Maksudnya lebih kurang, tak satu kaum yang berkumpul di rumah Allah
sama ada di masjid ataupun di surau-surau atau dimanapun saja berada, yatluna kitab Allah. Mereka itu membaca kitab Allah. Wa yatadarasuna fima bainahum, dan saling bertadarus. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah akan turunkan ke atasnya ketenangan. Wa haffathumul malaikah, Allah akan liputkan ke atasnya banyak malaikat. Wa ghasyiyathumur rahmah, dan Allah akan curahkan rahmat ke atasnya. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dan Allah akan sebut-sebut orang ini, kumpulan ini di sisinya, di sisi malaikat. Ini semua berlaku tak lain dan tak bukan kecuali kerana keagungan Al-Quran itu sendiri. Besarnya nilai Al-Quran itu sendiri ketika dibaca ataupun ditelaah ataupun dikaji. Al-Quran Al-Karim yang menjadi pedoman hidup kita ini, hidup dan mati kita bergantung dalam Al-Quran. Bukan hanya kita merasakan bagaimana agungnya di dunia ini, tapi juga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Al-Quran ini kita sangat bergantung ketika di akhirat kelak nanti, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qala, Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Kerana Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat, akan memberi syafaat kepada sahabatnya. Di sini kita perlu melihat makna yang tersirat dan tersurat di sebalik ayat ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan Rasulullah SAW menyebutkan akan memberi syafaat kepada sahabatnya. Itu artinya kita kena jadikan diri kita ini sebagai syafaat. Agar syafaat itu boleh berkesan kepada kita, kena jadikan Al-Quran itu sebagai sahabat kita. Hadis lain disebutkan yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, At-Tirmizi dan Imam Ahmad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yuqalu liqari'il Qur'an, Iqra' wartaki warattil kama kunta turattil fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Di hari kemudian nanti Al-Quran ini juga menjadi penentu darjah kita ini ditingkat-tingkatkan di dalam syurga. Di mana Rasulullah SAW bersabda, Iqra', bacalah Al-Quran. Wartaki, dan orang yang akan masuk syurga akan diberitahu, naiklah kamu, naiklah kamu, naiklah kamu. Dalam menduduki tingkatan-tingkatan syurga itu. Dan kita akan berakhir di mana ayat kita terakhir kita baca. Oke. Sebagai kesimpulannya, mari kita sama-sama bermuhasabah diri agar kita ini sentiasa memperbaharui hubungan kita dengan Al-Quran. Agar Al-Quran ini memberikan suatu rahmat bagi kita. Al-Quran ini dapat memberi berkah kepada kita sehingga kita ini boleh terhindar dari segala yang merungsingkan pikiran kita, boleh menjauhkan kita dari segala penyakit dan wabah, sehingga kita ini termasuk hamba yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan di akhirat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.